Malaysia, terima kasih bagi semua cik janji ya. Dia sabar-sabar aja awak. Bagus. Dan awak mesti tunggu eh. Tunggu betul. Faham? Eh? Jadi malam ini macam biasa, kita akan belajar yang baru. Eh? Dan bagi tempuan yang betul-betul. Di sini dah satu kita kena biarlah. Dulu, Prof. Badir kata apa? Nak jadikan universiti ini tempat ke first untuk buat kajian ni. Mula.